Allah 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 Allah. Soalan besarnya, Atomi terlibat dalam kristenisasi ataupun tidak? Wait. Suka saya kongsikan. Sahabat-sahabat pernah tengok gambar ini? Pernah kan? Pernah ke tak pernah? Siapa yang anda kenal di situ? Okey, saya yang kat tengah-tengah tu -tengah yang baju putih. Okey, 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 betul betul betul. Okey, sebelah kiri saya Dr. Tengku Asmadi, masya-Allah, sebelah Tengku Asmadi adalah Bro Amin Idris Iron Man Malaysia. Sebelah beliau adalah Ustaz Abu Madi Nik Mansor. Sebelah Ustaz Abu Madi adalah Ustaz Ahmad Ikram. Sebelah Ustaz Ahmad Ikram di sebelah kirinya adalah saudara Bro Aiman Bana. Di sebelah kanan saya adalah pengacara TV Al-Hijrah, iaitu saudara Abu Talib. Di sebelah beliau adalah Afian Makrawi yang merupakan Ali Atomi pada waktu itu. Di sebelah Afian Makrawi adalah siapa lagi? Pekas penyanyi UNIC, pengacara TV Ahidra, seorang motivator, seorang usahawan, iaitu Fadli Aziz. Dan di sebelah beliau adalah CEO kami, CEO MRM, Multiracial Reverted Muslim, iaitu saudara Syed Zulkifli. Mungkin pelik kan? Kenapa nak bawa CEO kami dalam perbincangan ini? Uh, sebenarnya ada sebab. Dalam gambar ini, ada seorang lagi yang hilang kerana beliau telah balik lebih awal iaitu uh, Dr. Nur Hadi Zahalan Man. Ya, yeah? Dr. Nur Hadi. Beliau telah meminta izin untuk balik awal kerana beliau ada urusan. Alhamdulillah. Kami panggil CEO kami, uh, saudara... Syed Zulkifli kerana beliau faham selok-belok tentang perniagaan kerana latar belakangnya adalah daripada Damansara Realty Property Group ya Sebagai Chief Strategy Officer, pangkat yang tinggi, High Management, Top Management Baik, saya nak kongsikan, ini perkara yang sangat menarik Iaitu, saya tak pernah kongsikan perkara ini di media sosial jadi saya ambil peluang dialog pada hari ini untuk kongsikan dengan sahabat-sahabat apa yang berlaku pada malam ini secara kronologi. Tetapi saya akan simpulkan kerana perjumpaan kami 3 jam, takkanlah saya nak kongsi 3 jam. Ini hanya summarized version yang kemungkinan ada yang saya keluarkan bukan kerana benda itu tak penting ke dan sebagainya, tapi saya cuba fokus kepada perkara yang lebih penting ataupun adakah saya tak nak cakap benda ini kerana ianya tak bagi manfaat ataupun akan menyebabkan pembentangan saya terganggu? Tidak. Tidak sama sekali. Ya, Kita ada ramai saksi di situ. Baik. Apa yang berlaku? Uh, Bro Amin Idris telah menjumput saya untuk berjumpa dengan tim Tengku asmadi selepas melihat apa yang kami kongsikan di media sosial dan sebagainya. Okey. Jadi, uh, saya bersetuju dan saya difahamkan mereka akan datang uh, mungkin 5-6 orang. Jadi, saya pula ajak Uh, Ustaz Lama Ikram, Bro Aiman Bana, sepatutnya saudara Adam Tan juga ada di dalam ni, tapi saya tak tahu kenapa dia tak ada. Merupakan eksekutif dakwah kami, uh, Syed Zulkifli dan sebagainya. Dan waktu itu, saya baru selesai di uh, rumah uh, Datuk Nazim Johan Toki, PPIM. Yeah, ada juga perjumpaan lain dengan Toki. Jadi selepas itu saya bergegas ke situ dan saya terlewat lebih kurang dalam 13 minit kerana yang dijanjikan adalah pukul 9 tapi kami sampai di situ dalam 9.13. Sampai kami meminta maaf dan sebagainya kami duduk bersama. Apa yang berlaku? Selepas itu saudara Amin sekali lagi dia suka menjadi uh, host, dia suka menjadi moderator. Maka dia menjadi moderator perjumpaan pada malam itu. Jadi dimintalah semua untuk bertaaruf, memperkenalkan diri dan sebagainya. Alhamdulillah, kami memperkenalkan diri. Maka selepas itu diminta leader iaitu Dr Tengku Asmadi untuk membentangkan untuk berkongsi apakah niatnya, apakah tujuannya. Dia telah berkongsi apa yang diharapkan. Dia kata nak clear the misconception, uh, perbezaan yang ada di kalangan kami. Selepas itu diserahkan kepada saya dan saya kata perkara yang sama, ya. Yeah? Sebab kita persaudaraan Islam. Jadi kita nak clear apa yang boleh clear dan kita cuba mencari titik persetujuan, titik persamaan antara kami. Ya, kami tak bermusuh. Hatta insya-Allah sehingga hari ini. Saya tidak menganggap mereka sebagai musuh. Ya, mereka tetap sebagai innamal mu'minun wa iqwa. Setiap yang beriman itu bersaudara. <coughs> dan selepas saya saudara Abu Talib dan apabila sampai ke saudara Abu Talib, waktu itu Dr. Nur Hadi belum sampai. Uh, beliau memperkenalkan diri. Dan selepas itu, Uh, beliau membentangkan bahawa beliau kata hari ini kita jumpa ini adalah kerana okey kita nak tahu apakah keputusannya selepas perbincangan ini tetapi kalau untuk ustaz Firdaus saya bukan ustaz lah eh? saya suka dipanggil bro saya bro je brother tapi keputusan ustaz Firdaus sampai hari kiamat pun kami tahu dah apa keputusan dia wow waktu itu saya okey tone lain sikit okey ada macam bau-bau sarkastik. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Permulaan. Kemudian dia sambung. Okey, untuk Ustaz Ahmad Ikram pula. Ya. Terima kasihlah Ustaz Ahmad Ikram kerana ya, kerana video-video Ustaz Ahmad Ikram maka Prof Mohaya Ya, beliau menerima cacian, makian dan sebagainya. Saya pun tahu daripada media. Saya tahu you all edit video-video itu fitnah. Ya, terima kasihlah kepada Ustaz Ikram. Waktu itu saya rasa tidak seronok. Sejujurnya. Sebab perjumpaan kita pada malam itu bukannya untuk sindir, untuk sarkastik. Maka saya kata, wait. Saya kata, apa ni? Saya menjadi tegas. Saya kata, apa ni? Apa yang berlaku sebenarnya? Kenapa perlu sarkastik? Nak menggunakan perkataan begitu? Jikalau kamu, saya yang mengatakan kepada saudara Abu Talib. Saya masih panggil saudara sebab masih saudara saya kan? Saya kata jika saudara Abu Talib mengatakan video yang kami buat itu adalah fitnah, saman. Tak payah dialog, saya kata. Tak ada keperluan untuk dialog. Jika saudara mengatakan saudara dari media, jangan lupa bukan saudara seorang saja yang ada pengalaman dengan ilmu tentang media, kami juga ada tim media yang kuat juga. Ya. Ketiga, perlukah bersakastik? Lalu saya bagi tahu kepada Tengku dan juga Bro Amin. Saya kata, macam inilah. Kita datang ni nak berdialog, nak mencari titik persetujuan. Jikalau sarkastik begini, saya rasa tak ada keperluan untuk kita berdialog, untuk kita berbincang dan sebagainya. Okey? Maka, Amin kata, ya saya setuju dengan Bro Fidaus, ya mungkin sahabat-sahabat semua boleh kontrol ya temperature kita, kita punya temper dan sebagainya. Okey? Dan selepas Amin kata begitu, dengan Tengku pun kata sokong, kita jangan sarkastik. Sebab saya dengan Tengku tak sarkastik. Jadi sebelum Uh, saudara Abu Talib Sambung Saya kata beginilah Saya hormat sahabat-sahabat Saudara-saudara semua Cuma Pendirian saya begini Jikalau sekali lagi Ada sesiapa Cuba bersakar stick Okey Saya akan bangun Saya akan bayar Dan saya akan duduk meja lain Okey No negotiation, no dialogue. Sebab tujuan kita nak datang nak berbincang. Kalau nak sarkastik, kata Prof. Muhaya dicaci dan dimaki. Bagaimana pula dengan kami dicaci dan dimaki oleh mereka yang terlibat dengan atomi dengan pelbagai tuduhan. Sampai bila pun kita tak akan habis berbincang. Saya kata, let's be objective. Ya, yeah? Jadi, selepas itu, semua bertaruh, bertaruh, Alhamdulillah. Kemudian sampai kepada Dr. Nurhadi. Ah, ha, Dr. Nurhadi, dia sampai lewat. Maka dia sampai lewat, maka bila beliau sampai, uh, Bro Amin minta kepada Dr Nur Hadi untuk bincang, untuk kenalkan ta'aruf. Tetapi dalam proses ta'aruf, dia membawakan tentang isu maqasid syariah, dia membawakan isu hukum hakam dan sebagainya, pendapat-pendapat mazhab, uh, fik bermuamalah dengan yang orang-orang kafir dan sebagainya. Dalam 10-15 minit beliau berkata, bercakap, tetapi saya rasa itu Bukan objektif kami pada malam itu. Kerana telah diterangkan pada awalnya bahawa perjumpaan pada hari itu, pada malam itu, bukan membincangkan soal hukum hakam. Tetapi nak membincangkan sama ada atomi terlibat dalam kristianisasi ataupun tidak. Jadi, sebagaimana awal tadi, dalam program ini, kami juga bincangkan dengan sahabat-sahabat, ini bukan program membincangkan hukum hakam, tapi program ini membincangkan sama ada atomi terlibat dalam kristianisasi ataupun tidak. Maka saya bagi tahu kepada Dr. Nur Hadi. minta maaf Dr. Ustaz, Hari ini kita tak bincang tentang hukum makam. Kerana kalau nak bincang hukum makam, saya juga boleh bawa doktor yang ada PhD, ustaz yang ada PhD untuk datang berbincang sesama kamu. Tetapi hari ini kita tak bincang tentang fake up. Tak bincang pasal hukum makam, Okay? Dan saya tak ada masalah pun. Muslim boleh bermuamalah dengan non-Muslim. Tetapi sekarang topik kita, topik kita, atomik terlibat dalam kristianisasi ataupun tidak. Itu topik dia. Saya kata, better don't proceed further. Saya minta kebenaran daripada saudara Amir sebagai moderator Saya kata boleh tak kita stop untuk cakap pasal hukum Sebab kalau nak cakap pasal hukum Saya boleh panggil ahli maju jawatan kuasa fatwa negeri lain Untuk datang duduk sekali Untuk kita bincang pasal hukum Sebab tujuan kami tak bawa seorang pakar dalam bidang hukum hakam Kerana malam itu bukan berbincang Bukan kerana kami tak ada kontak Jadi kemudian Alhamdulillah uh, setuju Baik Jadi adalah beberapa isu sebenarnya dan antara isu yang dibangkitkan dalam pertemuan dan saya harap sahabat-sahabat jangan ke mana-mana kerana semua ini isi penting untuk memahami lebih lanjut. Selepas itu, saya kata, now, saya kata dengan Tengku, Tengku, okey? Clear cut dalam SSM. SSM apa? Sahabat-sahabat ini. Dalam print screen. Benda ini senang yang telah saya kongsikan di Facebook pun saya kata dalam print screen atomi Malaysia Sembilan Berhad okey jelas menunjukkan bahawa atomi Malaysia Sembilan Berhad dimiliki 100% oleh Atomi Co Limited dari Korea. Saya tanya kepada Dr Tengku Asmadi pada malam itu saya kata Tengku kenapa Tengku masih dalam video Tengku masih mengatakan bahawa Atomi Korea tidak terlibat dengan Atomi Malaysia dan Atomi Malaysia tak ada kaitan dengan Atomi Korea Selatan. Dan malahan mengatakan bahawa atomi Malaysia dimiliki rakyat Malaysia. Kalau sahabat-sahabat lihat, di dalam list ini, Atomic Co. Limited memiliki 5 juta saham. Dan total saham yang ada di dalam Atomic Malaysia adalah 5 juta. Cuma mereka ada director Malaysia. Okey? Iaitu kalau lihat di sebelah, okey, ada tiga Cina, ada seorang Melayu. Betul ke tidak? Tiga Cina dan seorang Melayu. Saya kata, There is no Malaysian ownership dalam tu. Ianya masih dimiliki 100% oleh Korea. Kenapa Tengku kata ianya dimiliki oleh rakyat Malaysia dan atomi Malaysia tak ada kaitan dengan atomi Korea dan atomi Korea tak ada kaitan dengan atomi Malaysia? Why? Dan ini jawapannya. Sahabat-sahabat, sebenarnya saya mendedahkan diri saya kepada pelbagai isu. Pelbagai ancaman. Kerana semua ini kita berpandukan kepada saksi. Apa yang saya kongsikan ini, saya kata, Wallahi adalah apa yang berlaku pada malam itu. Mungkin bukan verbatim, tetapi itu adalah konteks apa yang berlaku. Maka Dr. Tengku Asmadi memberitahu kepada saya, dan dia kata, Syekh, apa yang entah Syekh dekat Facebook tu yang SSM, uh, SSM uh, At Atomi Malaysia ni, Ana pun ada sebenarnya. Ana tahu. Bila dia kata Ana tahu, saya terkejut, mata terbeliau. Cina ni memang mata sepet, kalau terbeliak pun tak bersama mana. Saya terbeliak. Lalu saya kata, Tengku, you are aware about this. Dan saya kata, Afian telah memberitahu kepada Tengku pada bulan 10 pada 2020 bahawa Atomi terlibat dalam kristianisasi dan Atomi Malaysia dimiliki oleh Atomi Co. Why in your video, you still deny benda itu? Lalu dia kata, Syekh, anak tahu. Tetapi, anak diberitahu. Siapa beritahu? I don't know. Tengku bagi tahu pada malam itu dia kata tetapi Ana diberitahu bahawa orang Malaysia kita dah bayar dah dibeli. Sebab lalu dia kata dengan saya tetapi you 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 kan tahu Sheikh, ha? Brother Fido you kan tahu kalau dalam bisnes kan dia ada side agreement dia dan sebagainya. Benda ni tak ditunjukkan. Saya kata simple. Tengku, you pernah tengok tak dokumen tu? Tak pernah. So macam mana you boleh percaya terus? Kita Muslim, Tidakkan Nabi SAW bersabda bahawa cukuplah seseorang itu dikatakan berdusta apabila dia terus menyampaikan apa yang dia dengar? Maksudnya tanpa siasat? Dan saya kata, Tengku, as again proof, it's not. Kalau ada side agreement sekalipun, kalau dibawa ke mahkamah, mahkamah tak akan tengok side agreement. Mahkamah akan tengok siapa pemilik sebenar kan, di SSM. Lalu saya meminta CEO kami, saudara Syed Zulkifli, untuk memberitahu. Sebab dia faham selok belok kerana dia pernah terlibat dalam syarikat yang didaftarkan dan disenaraikan di Bursa Saham Kuala Lumpur. Dan dia kata, yes, exactly. Lalu saya kata, beginilah. Dan ini statement saya. Saya kata, sama ada tengku menipu ataupun tengku ditipu. Itu statement saya. Saya kata beginilah. Kita pun dah lama duduk hampir tiga jam waktu itu, saya kata, boleh tak? Can we agree to something? At least, at least. Mereka tanya apa dia. Saya kata permintaan saya begini lah. Can we agree untuk buat joint statement? Untuk joint statement and then we stop everything. Bukannya stop apa, you all nak stop atomi ke tak stop ke, it's none of my business. Tetapi can we agree on something? Apa yang kita boleh dapat dari ini? Antara yang saya cadangkan waktu itu, sahabat-sahabat, adalah yang ini. Kenyataan bersama antara MRM dan juga grup Dr. Tengku Asmadi. Saya cadangkan, saya kata, pertama, okay, kita bersetuju bahawa, kami bersetuju bahawa bermuamalah dengan bukan musim adalah harus. Tak ada isu. First point. Kedua adalah, bersetuju bahawa atomi Malaysia sendiri berhad adalah dimiliki 100% oleh atomi Co Limited. Kedua. Ketiga, Atomi Co Limited terlibat dengan aktiviti kristianisasi. Poin yang ketiga poin yang keempat adalah iaitu manakala berkenaan penggunaan produk Atomi, produknya halal maka halal akan penggunaannya dan jikalau sistem uh, patuhnya sistem, sistemnya patuh syariah maka halallah pendapatannya sehinggalah diputuskan oleh pihak berautoriti maka kami berharap agar mufti-mufti dan ek, institusi berautoriti dapat mengeluarkan fatwa tentang isu ini yang kelima kami juga bersepakat bahawa sama ada untuk terlibat dalam bisnes atomik atau sebaliknya adalah pilihan individu muslim dan kita semua tetap saudara se-Islam tanpa ada unsur provokasi maupun saling melabel sesama sendiri serta perlu saling menghormati pilihan masing-masing. Semua yang beriman itu bersaudara. Okey? Dan sebagainya. Ini joint statement kami. Sahabat-sahabat nampak? Dan saya sebenarnya bila saya propose begitu, saya terkejut. Mereka setuju. Sebab so, selama ini, mereka menafikan ya, ada keterlibatan dengan kristianisasi. Dan saya terkejut. Mereka setuju. Dan joint statement ini, bukan sahaja kami yang buat, tetapi telah dibincang, telah ditulis oleh saudara Abu Talib, dan kemudian diletakkan dalam satu kenyataan bersama yang sahabat-sahabat nampak, mereka yang terlibat dalam perbincangan pada malam itu, termasuk Dr. Tengku Asmadi, mereka juga post di social media masing-masing. Ya. Yeah? Mereka juga terlibat. Dan apa yang berlaku? Kami kata ceasefire. Selepas joint statement ini keluar, kita, kami pun tak akan kongsi apa-apa lagi. Sebab itu kalau sahabat-sahabat yang ikut Facebook saya akan perasan, selepas statement itu, joint statement ini, kami tak kongsi apa-apa. Tetapi apa yang berlaku selepas itu, ialah tanpa kami ketahui dan saya waktu itu saya sedang nak pergi jogging di taman. Tiba-tiba saya terima WhatsApp message. Okey. Dan saya terkejut bila saya tengok. Apa WhatsApp message yang mengejutkan saya? Sangat menduka ceritakan Kerana setelah kami setuju untuk ceasefire, tak buat apa-apa, kami pun tak buat apa-apa, tak buat serangan, saya minta, okey, semua, walaupun kami ada informasi lagi nak dikongsikan, tapi kami stop. Tetapi that morning, apa yang berlaku, ialah, iaitu saya terima WhatsApp yang mempunyai informasi ini ringkasan WhatsApp informasi ini adalah template yang telah dikirimkan kepada ahli-ahli Atomi saya tak tahu berapa ramai yang ada di Malaysia agar mereka menghantar email kepada pengasas Atomi iaitu Pak Hangil ataupun HQ mereka di Korea agar mereka disassociate themselves dan memadamkan Kaitan dengan kristenisasi dan video yang berkait rapat dengan kristenisasi. Dan itu yang menyedihkan saya. Ya. Dia seolah-olah mereka telah bersetuju dalam joint statement mengatakan dan mereka setuju. Kalau ada sahabat-sahabat yang terlibat dengan Atomi yang marah dengan saya, kata Atomi tak terlibat. Jangan marah kepada saya. Kerana yang bersetuju untuk mengeluarkan kenyataan bersama itu adalah mereka yang telah terlibat dalam atomi seperti Dr. Tengku Asmadi. Sahabat-sahabat kena tanya kepada dia. Why in the first place dia bersetuju? Dan dia post di Facebook dia. Saya tak tahu sekarang masih ada dia ke tidak. Kenapa dia bersetuju? So dia bersetuju ke tidak sebenarnya? Kalau bersetuju, maksudnya dia sendiri pun tahu. Kalau dia dah tahu, kenapa benda ini diminta untuk ahli-ahli atomi menghantar email kepada HQ kepada Pak Hangil supaya diturunkan video-video itu. Dan apa yang berlaku sahabat-sahabat? Ya, yeah. the page is currently being prepared. Waktu itu, selepas itu saya terus pergi. Terganggu sedikit aktiviti senaman saya sebenarnya. Ya, yeah. maka saya bersenam pakai jari saya sajalah sebab terpaksa melayari. Sebab saya jenis suka menyelidik. Dan selepas itu saya dapat pula screenshot screenshot ini. Itu Alhamdulillah. Ya, yeah, dikatakan, eh, dikatakan ini screenshot dikatakan orang tu save nama Tengku Asmadi. So, dia kata, Alhamdulillah, Atomi Co. Limited Korea memberikan respon positif terhadap email kita semua. Country Manager Atomi Malaysia, Mr. Siwon Kim, baru telefon saya dan memberitahu website Dreaming Foundation akan diturunkan daripada website Atomi Global dengan segera. Kenapa? Persoalannya. Kenapa nak diturunkan? When you have nothing to hide, then don't delete at all. Dan memandangkan hari ini kita bercakap tentang atomi, kristianisasi ataupun halusinasi. Izinkan saya membawa isu LTTE juga sebenarnya. Walaupun hari ini tak ada topik LTTE. Lain kali. Saya dengan Zamri. InsyaAllah. Jikalau Ramasami, okay, kata nak saman saya, tapi sampai hari ini tak saman saya. Soalan saya kepada Rama Sami, Kulasya dan sewaktu dengannya dan sekutu-sekutunya. Jikalau anda have nothing to hide, why do you delete the pictures and the videos from the Facebook? Why? If you have nothing to hide. Kami have nothing to hide. That's why there is nothing that we have deleted. There is nothing that we have hide because whatever that we share apa sahaja yang kami kongsikan itu adalah daripada screenshot kalian sendiri it's not from us ya yeah? so persoalannya When nothing to hide kenapa begitu kenapa nak memadamkannya dan dikatakan selepas itu selepas satu tempo dreaming foundation is up again up again apa isi kandungannya let's see Under... Under... طلب العطاء